Seperti yang ditunggu-tunggu. Setelah menanti lebih setengah tahun sejak dilancarkan di Amerika Syarikat, akhirnya telefon bimbit pintar iPhone 3G menembusi pasaran tempatan. Sempena pelancarannya, Maxis Communications Berhad menawarkan iPhone 3G 8GB secara percuma bermula semalam bagi pengguna yang melanggan pelan iValue 4. Phone 3G 8GB akan diberikan percuma. Kita ada plan untuk 8GB dan 16GB model iPhone 3G ini dan terdapat 4 plan untuk semua orang. Plan yang terendah sekali bermula dengan komitmen RM100 sebulan untuk 24 bulan dan dengan itu awak boleh customer boleh beli telefon ini untuk harga RM1,510. Telefon bimbit pintar itu menggabungkan pelbagai aplikasi canggih antaranya kemudahan internet dan sistem fungsi penentu kedudukan global GPS dalam satu telefon multimedia paparan skrin lebar. Lebih 10,000 aplikasi dapat dimuat turun menerusi perisian App Store. But with the iPhone, it's just an even better experience. The browsing is superbly easy. It's also got a whole range of applications. So you can link into your social networking sites, whether it's Friendster, MySpace, Facebook. It's got a great GPS in there that allows you to connect to services and see where services are. And we're also using it for Maxis's own services. Meskipun baru dilancarkan, perkhidmatan terkini dari Maxis ini telah menerima ribuan tempahan awal sejak pendaftaran dibuka 9 hari lalu. Dan respon positif dari pengguna dijangka terus meningkat. It's pretty good. And judging from the number of people that have turned up and the crowds that have formed and the lines and the queues, I think Maxis is fulfilling a pent-up demand for the iPhone. And I think it's going to be very successful. Bagi memastikan pelanggan sentiasa mendapat perkhidmatan terbaik, Maxis akan melabur sebanyak RM1.6 bilion untuk menaik taraf rangkaiannya. Orang ramai boleh melayari www.maxis.com.my/iphone bagi mendapatkan maklumat lanjut. Walaupun begitu, Malaysia akan menghadapi cabaran ekonomi yang besar tahun hadapan. Kegawatan ekonomi akan berakhir dalam sekelip mata.